Singapura merupakan pengimport produk agro makanan Malaysia yang terbesar berbanding negara lain di dunia. Dengan populasi kira-kira 5 juta penduduk, nilai ekspor produk agro makanan dari Malaysia ke Singapura mencecah RM5 bilion setahun. Ini merupakan hasil usaha pelbagai pihak dalam memasarkan produk Malaysia ke serata dunia. Antara pihak yang gigih memasarkan produk agro makanan Malaysia di dalam dan luar negara ialah Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan atau FAMA. Menerusi Agro Bazar Malaysia di Singapura, produk agro makanan Malaysia kini boleh diperolehi dengan mudah pada bila-bila masa sepanjang tahun. Dirasmikan oleh Perdana Menteri Malaysia pada tahun 2014, projek di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani ini menjadi platform pemasaran kekal produk agro makanan buatan Malaysia kepada penduduk Singapura dan pelancong yang berkunjung ke Republik itu. Dengan objektif mewujudkan sebuah pusat sehenti bagi produk halal buatan Malaysia, ia juga bertanggungjawab mewujudkan kesedaran warga Singapura terhadap produk dan jenama Malaysia menerusi pelbagai promosi yang dijalankan sepanjang tahun. Kita ada dua kategori produk yang kita bawa masuk. Pertamanya adalah produk-produk segar. Produk segar ni macam buah-buahan yang kita ada dan juga produk-produk seperti durian sebagai champion lah produk kita. Dan pada waktu-waktu yang lain kita ada bawa jenis-jenis buah-buahan lain seperti nenas, melon dan produk-produk daripada, yang pentingnya produk-produk ni kita bawa masuk berdasarkan origin dia. Macam kalau kita bawa pomelo adalah pomelo daripada Tenom. Produk-produk usahawan industri asas tani kita yang telah bawa masuk setelah 2 tahun ni, ada yang masuk, ada yang kita terpaksa keluarkan, dan setakat ini yang memang berada di pasaran pada waktu ini, kalau kita katakan di Agro Bazar ni, kita ada dalam 300 SKU lah yang dapat bertahan. Yang ini melibatkan usahawan sebanyak 80 orang. Antara promosi yang dijalankan di Agro Bazar Malaysia ialah program Terengganu Plates di bawah kempen Taste of Malaysia. Ia bertujuan untuk mempromosikan pelbagai jenis makanan yang menjadi identiti sebuah negeri di negara kita. Program yang berlangsung selama 19 hari ini telah dirasmikan oleh Menteri Besar Terengganu Yang Amat Berhormat Haji Ahmad Razif bin Abdul Rahman. Pengunjung Agro Bazar Malaysia dapat merasai pelbagai jenis makanan dan pelbagai jenis buah-buahan yang ditanam di negeri Terengganu. Saya menyokong penuhlah usaha FAMA untuk melaksanakan program seperti mana yang dilaksanakan di Singapura ini. Jadi saya harap bukan hanya Singapura saja diadakan program seperti ini, tetapi kalau boleh di semua negara. Kerana kita sedia maklum bahawa seseorang ataupun sesiapa sahaja yang berhajat atau bercadang untuk pergi ke sebuah negara, maka perlu dikenalkan dulu melalui makanan ataupun apa yang ada di tempat tersebut. Jadi dengan pengenalan yang dibawa oleh FAMA kepada pelancong-pelancong terutama daripada Singapura dan juga daripada negara-negara lain yang datang ke Singapura, di sini akan memudahkan dan memungkinkan untuk mereka mengenali Malaysia. Selain Agro Bazar Malaysia di Jalan Sultan Gate, pengunjung boleh mendapatkan produk agro makanan buatan Malaysia di pusat beli belah Big Box yang terletak di Jurong. Di sini terdapat Malaysia Halal Center yang merupakan kerjasama di antara Agro Bazar dan Big Box. Kerjasama strategik di antara pihak Agro Bazar dan Big Box ini berjaya meluaskan lagi pasaran produk buatan Malaysia di Singapura. Kini, terdapat lebih dari 300 produk barangan berasaskan agro makanan buatan Malaysia boleh didapati di sini pada harga yang berpatutan. Ia dibahagikan kepada dua jenis, iaitu boleh didapati sepanjang tahun dan boleh didapati pada masa-masa tertentu mengikut musim. Ini secara tidak langsung dapat memberi peluang kepada lebih ramai lagi usahawan tempatan untuk menembusi pasaran Singapura. Bagi meluaskan pasaran, oleh kerana di pasaran Singapura ni dari segi proses produk, mereka mahukan produk yang halal. Jadi Malaysia dilihat sebagai kita sebagai champion lah halal dalam dunia. So ini syarikat di sini juga telah menawarkan. Sebenarnya kita mendapat tawaran daripada Big Box untuk membuka satu sudut Malaysian Halal Center di Agro di Big Box, yang mana dia memberi kita keluasan dalam lebih 3,000 kaki persegi lah.
Usaha berterusan yang dijalankan oleh pihak Pharma di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani ini seharusnya memberi inspirasi kepada pengusaha produk agro makanan tempatan agar mengeluarkan lebih banyak lagi produk yang mampu bersaing di peringkat antarabangsa. Kalau dah ada platform atau base untuk mereka memasarkan produk mereka, saya rasa mereka perlu ambil peluang ini. Jangan lepaskan peluang ini. Mereka perlu menunjukkan kesungguhan dan mereka perlu bekerja kuat kerana kita nampak bahawa kejayaan sudah berada di hadapan mereka. Tetapi kalau mereka tidak menggunakan kesempatan dan peluang ini, saya tak nampak mereka boleh dibawa ke peringkat yang lebih tinggi.